Jom saya tunjukkan macam mana cara nak masak spaghetti ataupun pasta dengan Thermomix, okey? Cara dia mudah sahaja, pilih di cookie dulu, kemudian jom kita start. Mula-mula kita masukkan air. Kemudian kita panaskan air selama 10 minit, suhu 100, speed 1. Dah siap, buka meja lingkap. Kemudian masukkan garam, tak letak pun tak apa. Masukkan spaghetti ataupun pasta. Dan lihat masa memasak yang dicadangkan pada packaging. Masa yang dicadangkan adalah selama 12 minit. Masak spaghetti ikut masa pada packaging, iaitu 12 minit, suhu 100, 5, speed 1. Tunggu sehingga siap. Masukkan sedikit minyak, tak nak letak pun tak apa. Tada! Dah siap! Okey. Kemudian kita tapis menggunakan warma dish. Spaghetti takkan putus dan cantik saja kejadian dia, okey? Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba!